Amboi, sedapnya biskut yang adik-adik kita makan tadi. Kak Fira pandai masak biskut tak? Mestilah pandai. Setiap kali hari raya, mesti Kak Fira yang buat biskut. Oh, kalau macam tu Kak Fira bolehlah ajarkan Ezrin cara untuk membuat biskut. Boleh, tapi Ezrin kena janji dengan Kak Fira. Janji apa? Kalau nak gunakan barang bahaya seperti ketuhar, mestilah minta pertolongan ibu ataupun orang dewasa. Bang. Oh, boleh je. Kalau macam tu, jom kita saksikan. Adik-adik, hari ini Kak Fira akan tunjukkan cara-cara untuk membuat biskut chip coklat. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat bahan-bahannya. Tepung adunan biskut segera, mentega, telur dan chip coklat. Masukkan tepung sebanyak 4 cawan ke dalam mangkuk. Kemudian, masukkan separuh mentega ke dalam tepung. Kacau sehingga sebati dengan sendok kayu. Kemudian, adik-adik masukkan pula 1 biji telur dan juga chip coklat. Gaulkan sehingga sebati. Baiklah adik-adik, adunan kita telah pun siap. Sekarang, ambil adunan dengan sudu dan susun di atas dulang pembakar. Kemudian, bolehlah kita membakarnya dengan suhu 200 darjah Celsius selama 15 minit di dalam ketuhar. Tapi ingat, bila sudah masak, minta ibu keluarkan biskut dari ketuhar. Sementara kita tunggu biskut masak, apa kata kita tengok apa pula cerita kawan kita pada hari ini? Ravi, ya. Dua untuk saya, dua untuk awak. Sedap. Memanglah sedap. Apa yang diuntung? Cepat kita bagi-bagi yang biskut ni. Nanti Adam datang nanti. Kita dapat sikit. Awak buat apa tu? Kami makan biskut. Tapi, apa yang tak nak beri pada awak? Alah, saya tak maulah. Saya puasa. Tak baiklah, Afai. Adam kan kawan kita. Kita mesti beri Adam sikit biskut. Tak naklah. Adam! Adam, ambillah biskut ni. Tak apalah. Tak apa. Saya puasa. Yalah Adam, nanti awak boleh makan waktu awak berbuka. Ambil lah. Terima kasih lah. Terima kasih. Sama-sama Adam. Adam, marilah bermain bersama kami. Yalah Adam, marilah Adam. Buku apa yang awak baca tu? Saya baca buku cerita kisah Sang Kancil. Saya tak mau main lah. Saya penat lah, saya puasa. Oh, awak berpuasa ya. Adam, tak lama lagi hari raya. Tentu awak seronok nanti kan? Memanglah seronok. Masa hari raya kan, saya boleh pakai baju cantik, boleh makan kuih sedap-sedap. Yang paling best sekali, dapat duit raya. Kuih sedap? Wih, bagus tu. Sebab itulah saya sedang baca buku ni. Bukan apa, saya nak buat biskut untuk hari raya. Awak mau buat biskut? Boleh saya buat sama-sama? Sudah tentu. Awak datang ke rumah saya petang esok. Kita buat sama-sama nak.
Ha, saya pun nak ikut juga. Eh, boleh. Boleh, datanglah. Ha, eh, saya nak balik sekaranglah eh, sebab ni dah nak buka puasa lah. Kita jumpa esok tau, jangan lupa eh. Ya, ya, ya. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Saya pun nak baliklah. Dah? Saya pun nak balik. Adam. Terima kasih banyak-banyak Adam. Saya seronok tadi buat biskut dengan mak awak. Oh, sama-sama. Adam, Ravi. Saya minta maaflah. Saya tertidur tadi. Kenapa alamat? Eh, saya memang tunggu awak tau. Oh, saya mengantuk sangat. Eh, Pai. Tadi kami seronok tau buat biskut sama-sama. Adam. Bila lagi awak nak buat biskut? Saya kena tanya mak saya dulu. Nanti beritahulah saya ya. Saya pun nak belajar buat biskut. Jangan nanti awak tertidur lagi. Sudahlah, betul tak? Saya mengantuklah. Eh, saya nak pergi rumah kawan saya, Amir tau. Dia pun dia cakap dia nak buat berita raya. Jom nak tengok tak? Mari. Jom. Mari. Rumah Amir mana? Sana depan. Sebelah sana. Sedapnya bau biskut coklat ni. Tak sabar Zee nak makan. Memanglah sedap. Ha, adik-adik mesti ingat tau. Kalau kita nak simpan biskut coklat ni, kita mestilah simpan dalam balang ataupun simpan dalam bekas kedap udara supaya ia sentiasa rangup. Oh, iya ke? Okeylah adik-adik. Zee nak cuba biskut ni. Adik-adik jangan lupa untuk mencuba resipi ni di rumah. Selamat mencuba. Mari kita rasa. Baca doa dulu ya. Jumpa lagi. Bye.